Okay, alhamdulillah hari ini 17 September 2023 mini tournament Alam Sari ya, sempena Hari Malaysia, Bandar Baru Bangi, Bangi dan juga Alam Sari. Ini adalah pendedahan kepada mereka untuk beraksi di kejohanan 3 center saja supaya mereka mencari pengalaman bagaimana mereka bermain dalam perlawanan. Tujuan adalah bagi pendedahan untuk mereka dengan posisi-posisi dan juga taktik yang akan ditetapkan oleh pihak coach. So saya harapkan mereka dapat belajar sesuatu pada hari ini. So pada yang berminat untuk daftar di Showcase, boleh hubungi saya di Showcase Bangi. Sedikit pesanan kepada rakan-rakan yang di sana. Okay, siapa yang nak join Showcase ni boleh je contact Coach Bisha ataupun Coach Azrul. Sebab Showcase ni best lah, sebab dia akan nanti ada banyak tournament, nanti ada banyak liga, so korang boleh join, menambahkan pengalaman korang dengan korang punya skill-skill individu. I'm so happy.